Hasan. Kita masuk bilik dia, bilik 19. Okey, pesan dah tu. Jadi kita 19. Sekarang ni proses 19 lah. Buang karat dulu dekat kaliper. Kalau ada barang-barang nak 19, boleh call kita. Kita dah siap 19 kaliper Nissan ni. Sekarang kita nak 19. Okay, sebelum cat macam ni. Depan pula. Hari ni kita dah siap refurbish. Dah buat balik. Ni kaliper Nissan. Sebenarnya dia kaliper Nissan. Tapi owner minta kita letak buat jadi spoon. Okay, nampak? Spoon lah. Kita refurbish balik, boleh jadi sampai macam ni. Tengok macam mana dengan plastikan. Eh, cantik. Nanti dah siap. Memang terbaik lah. Kita nak tampal lagi satu spoon. Yang tengah menonton, kalau ada brake kaliper, nak refurbish, nak letak stiker apa-apa pun, boleh datang dekat LAN otomotif. Eh, cantik lah. Alhamdulillah, dah siap lah. Nampak? Memang cantik. Sini memang tempat buat refurbish Lambo ke apa ke. Tengok ni semua orang hantar untuk buat lah. Yang dah tak ada stiker pun kita orang boleh buat balik jadi cantik macam ni. Stiker pantul cahaya. Stiker pantul cahaya, bukan stiker yang biasa punya dia orang pakai. Stiker pantul cahaya. Dekat LAN Automotive Engineering Work. Tengok, memang smart lah. Ni daripada Nissan sebenarnya. Sebenarnya dia Nissan. Lepas tu kita buat jadi spoon. Cantik.